warahmatullahi wabarakatuh. Kembali semula dalam berita 2 minit. Okey, untuk berita kali ini, saya dapatkan berita ini daripada Sinar Harian, juga dapatan daripada 4 April 2020. Polis cari individu tular rakaman suara total lockdown. Kuala Lumpur, Polis Diraja Malaysia sedang mengesan 2 individu bagi membantu siasatan berhubung rakaman suara yang tular di aplikasi WhatsApp mengenai berita palsu berkaitan total lockdown dan perintah berkurung selama 10 hari. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzir Mohamed berkata pihaknya mendapati rakaman suara seorang lelaki dan wanita itu telah tular sejak bulan lalu. Ia dipercayai telah menimbulkan kegusaran serta panic buying di kalangan masyarakat. Katanya pada wawancara khas bersamanya di Bukit Aman hari ini. Huzir berkata orang ramai yang mengenali individu berkenaan boleh menghubungi Balai Polis Berhampiran atau Pegawai Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT Bukit Aman, iaitu Superintendent Fazli Abdul Rahman di talian 012-38-37676, 012-38-37676.